Uh, oh tadi dah ada syarikat tu saya dah sebut. Ah uh, okay. Berapa kutipan cukai rokok arak, rokok dan arak oleh kerajaan? Uh, ini uh, jumlah kutipan duty import duty excise dan cukai jualan ke atas rokok dan minuman keras bagi tahun 2008 adalah berjumlah ah uh, 4 bilion, 4.4 bilion ya atau 4481 juta. Uh, iaitu 1,502 juta bagi minuman keras dan 2,979 juta bagi rokok ini pun banyak juga ni ya, hasil daripada soal RPGT saya nak sebut sikit sebab uh, PJ yang Muhammad PJ Utara pun ada sebut ya, dan banyak ramai yang sebut sebenarnya ini apakah kita tidak menampakkan perubahan dasar mengapa kita lakukan RPGT walaupun 5% ya? saya ingin nyatakan bahawa kita dapat mendengar semua padangan dan permintaan supaya kerajaan meneliti semula cadangan ini dan cuma buat masa ini bagi pihak kerajaan Uh, cuma uh, kalau kita kira dari segi pertimbangan untuk mendapatkan hasil uh, langkah ini dijangka akan membawa masuk uh, 504 juta eh, setengah bilion lah kepada uh, kepada kerajaan namun begitu seperti yang saya katakan kalau ada satu dua perkara dalam belanjawan negara yang diumumkan baru-baru ini yang uh, menimbulkan uh, apa, reaksi rakyat yang uh, nampaknya kurang bersetuju sedikit saya akui bahawa RPGT dan juga uh, kredit card lah ya jadi dua perkara itu jadi kita mengambil kira lah mengambil mengambil maklum reaksi-reaksi uh, ini bukan sahaja di dalam dewan yang mulia ini tetapi juga di luar dewan dan uh, mungkin ini akan dapat di uh, dibincangkan di peringkat kementerian senang Ah, ha, pendek saja sebab masalah RPGT ni seperti apa yang saya katakan tadi saya, kita kita faham bahawa kerajaan perlu uh, mencari wang daripada uh, sources yang yang tak sama yang yang lain tetapi masalahnya tahun ni kita boleh jadi dapat 500 juta daripada APGT uh, tetapi ada negative impact long term bagi investment in property sector bagi Malaysia sebab orang uh, pelabur luar negeri ni semua bila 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 datang ke Malaysia mereka takut bila bila masa macam polisi kerajaan tak cukup wang naikkan cukai kerajaan ada wang kasih double so masalah flip flop ni uh, terjadi so kita perlu uh, settle this image problem yang Malaysia ada sekarang cuma saya ramah ini pandangan yang baik ya, yang kita akan uh, uh, apa kira yang bermarau uh, saya nampak sudah masuk jadi kita bagi mengenai IGN juga disentuh oleh uh, Yang Berhormat Presiden Mas uh, satunya untuk memperkukuhkan sebagai institusi nasional uh, keduanya boleh kayanya dijadikan uh, sebagai IPTA ya. Uh, pada masa ini uh, IGN dimiliki sepenuhnya oleh kerajaan dan saya rasa isu soal pesawastaan apa tidak timbul antara langkah jangka masa panjang ke arah menjadi institusi rahlasan uh, yang buat menteri sebab kita telah baca dalam surat khabar bahawa ada banyak pihak nak ambil alih itu uh, dalam itu IJN itu. Bolehkah uh, yang buat menteri memberikan penjelasan di sini bahawa IJN tak akan diambil alih oleh sesiapa dan akan kekal oleh uh, itu equity dia hanya di dikawal oleh kerajaan sahaja. Ya, terima kasih. Okey, pertamanya memanglah kalau kalau ada ya kalau ada sesuatu yang menarik tu ramai yang minat nah, kan biasa ramai yang minat tapi tidak semestinya yang tuan hak diri tu berminat ya jadi soal orang ini nak Men jaminan lah yang berhormat menteri bahawa tak akan ada sesiapa memberikan itu peluang untuk mengambil alih IJN boleh kerana IJN ini adalah boleh kata dimiliki oleh rakyat melalui kerajaan Ya, terima kasih. Okey, memang uh, saya uh, selaku timbalan menteri kewangan uh, apa ni? Uh, uh, boleh menyatakanlah ya bahawa bagi pihak Kementerian Kewangan, bagi pihak kementerian lain saya tak tahulah, saya tidak nak boleh bercakap bagi pihak kementerian lain. Bagi pihak Kementerian Kewangan, saya kira kita tidak bersetuju untuk uh, diswastakan IGN ini. Uh, kalau itu yang dikehendaki oleh Yang Berhormat. Cukup lah tu. Ada lagi? Okey, rasa. Terima kasih, Tuan Perusi. Terima kasih, Kambang Mati, Mada Menteri. Jadi uh, sedikit berkenan dengan IJN, saya memang uh, juga meminta supaya kalau uh, kerajaan ada komitmen, supaya ada, buat satu komitmen, IJN itu tidak akan diswastakan. Kerana saya sendiri juga pernah mendapatkan rawatan di IJN dan saya tahu bahawa IJN itu memang top class. Dan memang kepada rakyat Malaysia yang miskin yang tidak mampu untuk pergi ke private hospital, IJN itu adalah antara tempat yang menyebabkan mereka. Yang saya nak tanya sedikit ialah berkenaan dengan kod 15000. Uh, sorry, 16000. Kumpulan wang tabung bantuan perubatan. Ini ada berkaitan dengan IJN. Kerana IJN itu sebenarnya tidak tidak murah juga. Tetapi kebanyakan orang miskin kalau mereka tak ada kemampuan apabila mereka mendapatkan rawatan di IJN, mereka boleh minta bantuan daripada tabung bantuan perubatan ini. Tetapi saya apa yang menghampakan saya ialah tahun ini sebenarnya peruntukan ini, ini telah dikurangkan. Tahun lepas ialah 20 juta. Tahun ini hanya diperuntukkan 10 juta. 10 juta memang tak cukup. Kerana ramai yang pergi IJN mereka minta bantuan tabung perubatan ini. Jadi saya mengharapkan supaya kalau boleh bukannya dikurangkan kepada 10 juta, tambah 10 juta daripada tahun lepas, jadikan 30 juta untuk bantu kepada orang miskin. Adakah cadangan ini boleh di di, di, uh, di, dipertimbangkan kerana Sri Gading pun sudah sokong. Terima kasih. Terima kasih Pak Tadi pun saya, saya rasa saya dah bagi jaminan kepada wangsa maju tadi. Jadi uh, rasa nak suruh jaminan sekali lagi. Uh, bolehlah. Kira dua-dua lah. Dua-dua boleh. Uh, cuma yang tabung ini saya nak sebut tabung ini tabung ini sebenarnya saya tak tahu ini tabung AIDN khususnya tapi saya terlibat dalam a uh, perbincangan peruntukan belanjawan. Kita memang bagi tambahan kepada tabung ini untuk seluruh hospital di Malaysia untuk uh, untuk orang-orang susah ni sebab kita dapati ramai yang miskin, kadang-kadang bukan saja datang tak mampu nak bayar nak bayar uh, rawatan tetapi juga kadang dah kehabisan wang nak balik ke tempat pun sebaris ayah yeah. ya. Sila. Uh, terima kasih yang bawa datuk menteri. Uh, saya minta tadi supaya untuk lebih selamat boleh atau tidak dibawa IJN diletakkan di muka parlimen, diwujudkan satu akta parlimen supaya lebih selamat. itu satu saya tak boleh bagi jabinan sebab, sebab saya tidak ada kuasa Saya harap yang berhormat janganlah minta saya bagi apa benda yang saya tak boleh keluar kemampuan saya ya? Uh, nak berjuang untuk perjudian pun dah satu hal ni nak minta <laughs> nak minta saya uh, uh, Tan Sri kalau diizinkan oleh ahli-ahli yang berhormat kerana kita pun dah berbincang banyak lebar yang lain-lainnya kalau kita lihat semula dan kita susun dan kita hantar kepada Yang Berhormat yang Berhormat berkenaan boleh tidak dipersetujui kalau yeah. uh, oh, itu umat, dipersetujui terima kasih uh, Tan Sri uh, uh, speaker dalam baru-baru uh, ni saya bangkitkan isu berkenaan dengan penggunaan wang EPF uh, bagi kegunaan, uh, bagi kehaji dan Yang Berhormat Timbalan Menteri telah menjawab kita boleh gunakan akaun kedua pada umur 50 tahun, cuma ada cadangan selepas pada tu yang saya terima banyak email uh, minta kalau boleh Yang Berhormat Timbalan Menteri bawa ke peringkat atasan uh, perbincangan dengan tabung haji boleh atau tidak simpanan akaun kedua ni dijadikan sebagai sandaran untuk mendaftar haji, sebab sekarang ni kalau kita daftar haji, kita kena bayar deposit 1200 hari ni, kita pergi tahun 2022, jadi kena bayar 1200 tu sekarang jadi, apa salahnya akaun tu, dijadikan sandaran untuk mendaftar haji, tanpa perlu mengeluarkan uh, duit 1200 tu dan di kepada tabung haji jadi kalau boleh yang Bumat dan Menteri bangkitkan hal ni uh, dengan uh, pihak yang berkaitan menjadikan akaun kedua tu sebagai sandaran untuk pendaftaran haji di masjid terima kasih yang berhormat Bu, saya bukan sahaja akan berbincang dengan uh, lembaga tabung haji tetapi juga dengan KWSP uh, supaya kita dapat selaraskan kedua-duanya ya, yang berhormat uh, uh, tujuan ini cukup baik sekali. Jadi di mana boleh, di mana boleh diperlonggalkan ya, kita akan buat. Soal peruntukan 10 daripada peruntukan uh, belanjawan ini uh, akan uh, akan dimanfaatkan ataupun disasarkan untuk kaum India saya tidak boleh memberi jaminan kerana saya tak tak tahu detail dia, ya saya saya cukup bimbang menyatakan sesuatu yang saya sendiri tidak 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 apa tidak tidak arif ataupun tidak maklum sebenarnya tapi saya akan balik dan perhatikan ini daripada mana tu berita apa tu berita berita sinar harian sinar harian ya uh, sebutkan oleh apa menteri mana oh menteri pertanian ya okey kita akan kita akan kaji dan akan membuat uh, jawapan bertulis uh. Uh, uh, jawapan bertulis itu ya, jawapan bertulis. dengan memberi dengan secara terperinci lah macam mana uh, uh, wang ini akan disalurkan kepada okay. uh, golongan kaum kita akan, insyaallah dan di mana yang sudah dikenal pasti untuk kaum India, umpamanya tekun saya tahu, tekun memang sudah dikenal pasti.